السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبع بإسنا إلى يوم الدين وسلم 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 تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين عدد خلقه تعالى ورضا نفسه. وزينة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العلم الحكيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا انفعنا ما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقنا وفق أهلنا وأحبابنا وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين Terima kasih kepada imam sebagai uh, Juru acara majlis ini ya. Tajuknya sebenarnya tentang menghalusi solat. Uh, bahan sebenarnya pakai PowerPoint ya. Uh, patutnya uh, dibat, di di apa? disampaikan melalui PowerPoint. Tapi mungkin hmm. <tuh> bahan bahan yang dibagi bahan yang dikasih berbentuk pendrive pakai komputer pakai powerpoint ha, tapi mungkin tak dimaklumkan awal ya ha, dia ada gambar ada tulisan jadi kalau cakap saja ha, tak berkesan lah ya pasal ada gambar pak macam mana berdiri macam mana ruku ada gambarnya ha, kalau bercakap saja tidak kurang ana lah kurang berkesan tapi tak apalah mana yang ada saja mungkin lain kali kalau ada kemudahan kita boleh ah insyaallah baik yang jelasnya pertama salat ya yang diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu sembahyang salat ah amba baru baca buku dikarang oleh mantan rektor Al Azhar University Dr. Abdul Halim Mahmud namanya. Dr. Abdul Halim Mahmud ada bukunya tajuknya Salat. Tajuknya Salat. Salat itu dicakap kenapa dikatakan salat? Ha. Menurut Dr. Abdul Halim Mahmud salat itu artinya silah. Silah itu artinya connection, koneksi. Hubungan kita dengan Allah itu adalah salat. Bila kita bersalat, kita sepatutnya terkoneksi dengan Allah ha. Salat itu artinya apa? Talian ataupun hubungan Bila kita salat Allahu Akbar Kita bercakap dengan Allah Kita berkomunikasi dengan Allah Jangan lupa ha, Jangan lupa Maka benda ini perlu kepada persiapan Salat yang bisa Salat yang khusyuk Perlu kepada persiapan kalau boleh sebelum solat kalau boleh berzikir, beristighfar, bertasbih, berselawat ataupun baca Quran. Seboleh-bolehnya kata ulama kita datang sebelum azan ataupun waktu azan. Nah, itu persiapan awal ya. Bila kita datang awal, datang 5 minit, 10 minit sebelum azan kalau rumahnya hampir ya. Nah, itu lebih siap untuk menghadap Allah dibandingkan kalau uh, sudah aman ataupun imam sudah start Allahu Akbar. Itu nanti koneksinya terganggu tuh. Koneksinya terganggu. Kalau ikut amalan Rasulullah dan para sahabat, rata-rata mereka awal-awal eh, lagi sudah siap ya. Para sahabat dulu rumah mereka hampir dengan masjid sulnya, Pak. dekat dengan masjid. Ha, mereka dengar azan. Menyahut azan boleh dari rumah. Kemudian mereka juga sembahyang sunat qabliyah, ba'diyah banyak banyaknya di rumah. Di rumah. Yang jelas <coughs> dan sebut tadi salat itu artinya silah. Silah itu macam silaturahim, bah. Silaturahim apa artinya hubungan kasih sayang. Dengan adik beradik, dengan kerabat, ini pun salat ni hubungan, hubungan dengan Allah, hubungan dengan Allah. Jadi perlu diusai, perlu dinilai, perlu diteliti itu maka ada program dari KPU SB menghalusi salat, ha, menghalusi salat, menghalusi salat ini tidak cukup sekali saja ya, tiga kali empat kali lima kali, Subhanallah. Mana cukup satu kali pertemuan dalam 40 menit saja tak cukup. Yang jelasnya dari segi nama, dari segi nama salat itu artinya apa? Talian ataupun hubungan, koneksi. Bila kita bersalat, Allahu Akbar, kita tersambung dengan Allah. Pastikan sambungannya bisa. Pastinya pastikan koneksinya baik. Pastikan signalnya penuh. Jangan bila takbir ingat benda lain. Nah, Yang lain terpulang diingatnya. Yang tak ingat di luar solat, dalam solat teringat. Nah. Itu pada kebanyakannya kerja siapa? Iblis. Nah, itu ayat yang dibaca Imam dalam Rakaat Kedua. Kerja Iblis. Iblis ni kalau boleh nak kacaukan solat. Kalau boleh hubungan tadi jangan bisai ba. Kalau boleh hubungan tadi asal-asal saja ba. Kenapa apa? Bila hubungan dalam solat baik-baik bisai, nanti di luar solat iblis susah nak kacau. Iblis ni kerja 24 jam mengganggu anak Adam. 24 jam dia bekerja. Sebelum solat dia bekerja, masa solat dia bertukus lumus. Kalau boleh jangan dengan baca imam. Kalau boleh jangan menghayati apa yang dibaca oleh imam. Dan yang dia baca diri juga, yang dia baca sendiri juga kalau boleh dia tak faham. Kenapa? Kalau orang tu faham solat yang dia baca, kalau orang tu faham ayat yang dibaca imam, Nanti dia tak takkan tunduk kepada musuh syaitan iblis lagi. Dia akan melawan. Hmm. Iblis ni takut kalau anak Adam ni manusia ni melawan. Kenapa? Uh, karena kebanyakan manusia ini walaupun dia solat kebanyakannya pedangan juga dengan musuh. Karena apa? Kadang karena kurang ilmu ataupun karena kurang kurang usaha. Itulah di antara surah yang penting dalam Quran selain dari Al-Fatihah di antara surah yang penting Fatihah itu pembukaan Al-Quran di antara surah yang terpenting penutup Al-Quran surah An-Nas penting Al-Fatihah penting An-Nas penting dia dikatakan surah An-Nas apa arti An-Nas ini? apa artinya? Anas apa artinya? Manusia. Manusia. Kita ini punya surah Pak. Allah memberi nama surah itu dengan surah Anas. An manusia punya surah. Dalam Quran ada surah Muhammad. Ada surah Ibrahim. Ada surah Yunus. Ada surah Hud. Ada surah Nuh. Ada surah Maryam. Anas An ini surah An manusia. Artinya kita punya. Artinya manusia mesti faham isi itu. Ayatnya enam ayat enam ayat pendek saja. Enam ayat pendek. Rata-rata orang kita kanak-kanak pun kalau ditanya faham tu, tahu tu, tahu. Tapi setakat tahu saja tak cukup ya. Perlu lagi memahami. Baiklah, baiklah. Jadi solat tadi maknanya apa? Hubungan. Dalam rujukan lain dikatakan juga solat itu artinya doa. Ha, dia, Dia karena banyak baca rujukan ya. Tapi dalam buku rektor ataupun mantan rektor azhar tadi dia buat penekanan salat itu asilah. As salat itu talian ataupun hubungan kita dengan Allah. Pastikan salatnya bisa karena salatnya akan dinilai nanti. Salat akan dinilai di antara perkara asas yang akan disemak betul-betul di hari pembalasan salat. salat Tengok nanti salatnya Tengok file salatnya Kalau file salatnya bisa Insya Allah yang lain akan bisa Itu maka dikatakan Dalam hadis Salat ini juga tiang Tiang Ibarat bangunan Kalau tidak ada tiang tentu akan Apa? Runtuh, roboh Salat juga kalau salatnya tidak kuat Agamanya akan roboh Dalam era sekarang yang meroboh agama itu digenggam, dipegang hari-hari. Balik dari masjid tengok benda tu habis solatnya. Rumpuh hanyut. Langis. Kenapa? Solat tadi tak mantap. Tetapi kalau solatnya mantap, balik rumah dia takut kepada Allah. Nak, nak onkan handphone dia takut. Nak touching takut. Nak copy paste. Berfikir... Seratus kali. Nah, kalau touching tak betul, copy paste tak betul, berarti solatnya tak betul. Kalau masih lihat benda yang tak betul, masih fikir benda yang tak betul, masih cakap benda yang tak betul, berarti solatnya tak betul. Mungkin para jemaah eh, ingat ya, sah sahabat Nabi Umar bin Khattab. Khalifah yang keberapa tuh? Khalifah pertama siapa? Abu Bakar. Kedua? Umar bin Khattab. Ak khalifah Umar masih dia jadi khalifah. Khalifah itu lebih dari sultan lagi itu. Karena dia urus semuanya. Lebih dari sultan, lebih dari presiden, Umar pernah membuat memorandum diantar ke, kalau di Brunei macam pegawai-pegawai daerah lah. Nah, kalau macam di Malaysia mungkin menteri besar. Kalau di Indonesia gubernur. Gubernur setiap wilayah diantar surat oleh Umar. Apa dia cakap? Saya yang penting urusan kamu solat. Kalau solat kamu beres, pentadbiran tak ada masalah. Hmm. Karena solat tadi tiang. Tiang. Yang penting bagi saya kata Umar kepada gubernurnya kepada pegawai daerah kepada menteri besar yang penting salat kamu kena diusai dengan baik. Kalau kamu berjaya mengusai salat dengan baik, ndak risau lagi pentadbiran kamu, kamu akan takut kepada Allah. Bukan saja dalam solat. Di luar solat juga akan takut kepada Allah Jadi kita boleh menyimak diri kita ya Sebelum Ramadan ini Kita sudah hampir Memasuki pertengahan Syaban ya Tinggal dua minggu lagi Pikir-pikirlah ah, Solat kita ini macam mana rasanya Di luar solat macam mana Sikap di luar solat. Menggambarkan solat yang dilakukan tadi pencerminan, penjelmaan. Macam mana solatnya? Macam itulah kaulahannya. Kalau kaulahannya bisa, berarti solatnya bisa. Subhanallah. Jadi solat yang bisa ini macam mana? Kalau kita lihat Quran ya. Dalam slide. Yang bagi kupai itu ada sebenarnya. Tengok. Uh, boleh lihat ayat dalam surah Fatir ya dalam surah Fatir Bismillahirrahmanirrahim di antara panduan salat yang bisa di sini halaman 437 kalau dekat salihin ya bila hamba itu bertazkirah rata-rata jemaah itu pegang Quran di sana penjik salihin ada rehal ada Quran karena uh, Quran banyak rehal banyak Quran dan rehal lebih banyak daripada jemaah jumlah Quran ya nah, patutnya kalau ikut jemaah di Selihin kalau jemaah di sini pergi ke sana subuh-subuh tengok tu semua pegang Quran pegang rehal pegang Quran pegang rehal jadi nampak apa boleh baca boleh semak ha. tengok di sini alamat 437 ayat 29 dan 30 surah Fatir namanya surah Fatir ni surah sebelum surah Yasin Fatir kemudian Yasin di sini Allah memberi panduan kita ini apa dicakap Innal ladzina tiluna kitab Allah A'udzu billahi minasyaitonir rajim Innal ladzina yatluna kitab Allah wa aqamussalah Innal ladzina yatluna kitab Allah wa aqamussalah wa anfaqoo mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuun tijaaratan lan tamoor liwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun syakur surah qaful azim Allah majalna minasyakiril ayat berapa tadi 29 dengan 30 nanti balik rumah boleh tengok ya Nak bisa solat tu katanya di sini kita ada cakap tadi persiapan awal tadi ya. Ya tu nak kita Allah. Kena buka Quran dulu sebelum solat. Kena baca Quran satu alaman dua alaman. Kalau tak sempat baca Quran sebelum solat lepas solat baca. Tak sempat baca Quran di masjid sampai rumah baca. Yang jelasnya solat ini perlu kepada Al Quran. Kena Solat ni kerja hati pak. Bodi ya juga, lidah ya juga, tapi lebih banyaknya kerja hati. Kerja hati. Hati ni nak mengusainya macam mana? Al Quran. Orang yang tak baca Quran, hatinya banyak masalah tu. akan khusyuk. Tidak akan khusyuk kalau Quran tidak dicintai. Tidak mungkin di sini mengatakan innal ladzina tulu kitab Allah innal ladzina yatluna kitab Allah orang yang bertilawah ya tulu itu bertilawah dibaca dengan memahaminya kemudian wa aqamus salah mereka menegakkan salat ha. sini ada tambah satu lagi wa anfaqu mimma razaqnahum mereka pemurah orangnya suka berinfak suka bersedekah Cari duit untuk pelaburan akhirat. Cari duit untuk pelaburan akhirat. Untuk bukan untuk makan sendiri, enak sendiri tidak. Jadi ada tiga ya. Tilawah Al-Quran, Iqamatus Salah, Al-Infaq. Baca Quran, salat dan mengeluarkan usin untuk keperluan agama Allah. Kepuluhan orang yang memerlukan, orang yang susah dan lain-lain sebagainya. Yarju natijarat lan tabur dia cakap. Inilah manusia yang bisnisnya untung. Solat ini bisnis. Ibadat ini bisnis. Bila kita bersolat, kita macam berbisnis dengan Allah. Nah, untung bisnis ada tiga syaratnya. Tilawatul Quran, baca Quran, kemudian menegakkan solat dengan misai dan berinfak bersedekah berzakat yarju natijaratan lan tabur orang ini akan mendapat hasil tijarah tijarah itu bisnis tijarah itu bisnis lan tabur tidak akan rugi kebanyakan orang yang solat ini solatnya rugi kenapa solatnya tidak berjaya me mengawal ujung jari bah sekarang dunia dunia ujung jari pak. Bila orang tu solatnya bisa, ujung jari terkawal. Tak berani touching sesuka hati. Tak berani takut, takut. Karena ujung jari nanti jari tak akan bercakap, kaki akan bercakap, lidah akan di kunci, lidah akan di mulutnya akan dikunci, Semuanya melapor. Semua melapor kepada Allah, kaki melapor, tangan melapor. Bahkan da kulit badan lagi, kulit badan. Perumahan masjid, jalan yang dia tempuh, tanah perumahan di mana rumahnya wujud. Tanah perumahan melapor kepada Allah. Apa kerja orang di rumah itu? Tanah itu merakamkan. Nanti dari kiamat melapor kepada Allah. Subhanallah. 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 Kalau orang itu dapat memenuhi yang tiga tadi. Baca Quran dengan memahaminya. Tilawah itu baca Quran dengan memahami. Bukan setakat baca saja ya. Kemudian menegakkan solat dengan bisai istilahnya wajib salat menegakkan salat kemudian berinfak apa hasilnya yarjunat tijaral tijaratan tabur bisnis orang tuh pasti untung hmm. disebutkan ayat sesudahnya ayat 30 lah kalau bisnisnya oke okay, salatnya oke okay, macam mana liwafihum ujurahum Allah akan memberi ganjaran yang sempurna. Wa min akan ada ekstra. Bayarannya penuh, kemudian ada tambahan ekstra. Ini kalau di kalau dibicarakan nih panjang ya. Uh, ada bukunya tuh. Dulu pernah terbit di Masjid Kampung Bunut pada tahun 2003 merebut pahala berlipat ganda dalam masa singkat. Bila bicara bab solat Dalam buku itu disebut Kalau jemaah itu berangkat dari rumahnya Setelah beruduk dengan sempurna Berkaut dengan sempurna di rumah Bukan di masjid ya Tapi maknanya bukan Dilarang berkaut di masjid Sebaiknya berkaut beruduk di rumah dengan sempurna Kalau berangkat ke masjid Setiap kali pergi ke masjid Dapat bonus seperti melakukan ibadah haji. Ada dibincangkan dalam buku, apa namanya? Merebut Pahala Berlipat Ganda Dalam Masa Singkat. Terbitan Mejid Kampung Bono tahun 2003. Buku itu sudah dua kali terbit. Berangkat dari rumah, beruduk. Jangan, ah, nantilah berkawat di masjid Bukan macam itu. Yang dalam medis itu mengatakan, berkawat di rumah. Ataupun, kalau dia di pejabat, bekaut di pejabat. Hmm. Ataupun, Di mana-mana tempat yang penting Bukan di masjid. Siapa yang berangkat dari rumahnya Dari kediamannya menuju rumah Allah Dengan niat melakukan solat fardu berjamaah Satu bonus haji Satu kali pergi Kalau dia pergi isya Tunggu sampai eh, Pergi maghrib ya Datang maghrib tunggu sampai isya Berarti dua kali Dua kali haji Satu kali pergi Dia berniat untuk melakukan dua salat maghrib dengan isya berarti dia dapat dua haji ha. ini kan kadang, kadang orang kita kadang, ada yang tak tahu ada yang belum sampai maklumat ya jadi kata ulama benda ini mesti diniatkan mesti berniat dari rumah <coughs> saya nak pergi ke masjid kapok ini nak merebut fadilat seperti meraih ibadah haji ini cakap di sini liwafihum ujurahum Allah akan memberi pahala yang sempurna wa yazidahu min fadlih. Ada lagi ekstra. Subhanallah. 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 Khas sembahyang Isyak dengan subuh. Ini lain ya. Di antara lima yang solat ni Isyak dengan subuh tu lain anehnya. Lain perkiraannya. Siapa yang datang sembahyang Isyak Datang Semiang Subuh, lain nilainya. Datang Semiang isya katanya dalam hadis itu, seperti orang itu... ...beribadat, berkiamulail setengah malam. Kalau datang Semiang Subuh, seperti beribadat, berkiamulail satu malam penuh. Nah, kalau siang itu 12 jam, malam 12 jam. Siapa yang datang Semiang Subuh? dapat nilai seperti beribadat 12 jam. Datang sembahyang Isya seperti beribadat separuh half. Berarti separuh dari 12 6 lah ya. 6 campur 12 18 jam. Siapa yang datang sembahyang Isya dan subuh berjemaah dapat ekstra nilai ibadat 18 jam. Bolehkah sembahyang di malam hari sembahyang Kiamulail di rumah satu jam Jangan berhenti Cobalah ya Mudah-mudahan boleh Kalau tidak dapat nilai seperti itu Bakal lebih Datang semia isya berjamaah Nilainya Separuh malam berkiamulail Datang semia subuh Nilainya berkiamulail Satu malam penuh Tak tidur Itu hebatnya salat ini Nilainya Kata ulama Benda ini karena berniat Berniat bukan pergi terus-terus Tidak ada niat Karena berniat Sebelum tidur dia sudah berniat Kalau untuk datang semian subuh ya Sebelum tidur Dia sudah berniat Besok saya akan semian subuh di Majid Kapok Berniat dia Lalu dia pergi Dapatlah nilai ekstra Seperti dia tidak tidur satu malam Subhanallah Nah, kalau semayaysia tadi half ya setengah malam. Subhanallah, Subhanallah. Benda-benda seperti ini kata ulama perlu kita ingat selalu, perlu dibincang, perlu diniatkan. Maka sahabat Nabi zaman dulu, sahabat Nabi zaman dulu, rata-rata mereka tidak berani tak datang semayang subuh, tidak berani tak datang semayang berjamaah. Karena bila ada di antara mereka yang tak datang sembahyang subuh, sembahyang berjamaah, nanti dia agak orang ke rumahnya tu. Ada orang mengagak ke rumah tu. Ha, ah, Aji, kita tadi dah nampak muah di masjid. Kita di mana kan? Kita masjid solat arah masjid lain kah? Ah. Kalau dia tak datang ke masjid, kalau dia tak ada keuzuran, sakit tidak, sibuk tidak. Tapi dia tak datang. Ha. Ah itu akan dikasih kasih motivasi itu akan diingatkan akan diingatkan malah Nabi Muhammad sendiri ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri sebelum takbir baginda jadi imam kan sebelum takbir dia tanya si fulan ada tak si fulan ada tak cek dulu yang ditanya siapa yang ditanya orang yang sering absent kalau yang kedatangannya penuh, tidak ditanya. Ah. Subhanallah. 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 Dulu, yang datang salat berjamaah, subuh, seperti Semain Jumaat. Hmm. Seperti Semain Jumaat. Sama pentingnya. Sama pentingnya. Sama pentingnya. Malah ada di antara sahabat Nabi yang kita dengar ceritanya semayang yang buta ya yang buta pun datang nah, yang buta ada sahabat nabi yang buta mula-mula berunding dengan Rasulullah ya Rasulullah saya ini buta susah nak datang ke masjid bolehkah saya saya di rumah saja mula-mula Rasulullah kasihan tengok ya bah bisaita katanya di rumahlah kemudian belum berjalan beberapa langkah panggil lagi eh atas maun nida kamu dengar azan tak dengar pulang katanya oh tidak boleh sembahyang di rumah tidak boleh ha. subhanallah benda-benda macam ini perlu kita istiqamah ya apalagi macam sahabat-sahabat amba yang sudah usia senja ba pintu kubur sudah dekat ba dekat kalah diri dengan masjid kalau orang tu dekat dengan masjid Insyaallah hidup matinya akan dijaga Allah. Dalam satu hadis ada tiga amalan, ada tiga amalan bila dibuat hidup mati orang itu akan dijaga Allah. Pertama katanya beruduk dengan sempurna. Ya patutnya eh, ceramah menghalusi solat ni termasuk juga menghalusi uduk patutnya ya sebelum solat kita berkaut patutnya. Ada pertunjukan uduk, ada praktek uduk. Dalam hadis itu dikatakan ada tiga amalan. Kalau orang tu buat yang tiga ini, hidup matinya akan diurus Allah dengan bisa. Pertama, beruduk dengan sempurna. Pastikan basuhan anggota uduknya kemas. Pastikan jangan terlalu banyak menggunakan air. Nah, orang kita ni kadang-kadang kalau tidak belajar. Satu orang yang berkawat itu cukup untuk 10 orang, Pak. Yang yang dipakai, Pak. Ha. Kalau pergi ke Mekah orang Arab marah tu. Kalau dibuka haram haram katanya. Marah tu orang Arab tengok. Satu orang yang berkawan cukup untuk 20. Kadang-kadang 20 orang cukup. Karena buka sekua kuatnya Dia fikir free. Ha. Padahal dinilai itu ya. Satu beruduk dengan sempurna, yang kedua ringan langkah datang ke masjid, yang ketiga kalau dia datang maghrib, tunggu sampai Isya, satu kali pergi ke masjid, dua sholat Pak, satu dalam dua. Kalau diamalkan ini katanya dalam hadis, hidup mati orang tua akan dijaga Allah. Ada sahabat amba ya, meninggal bulan September lepas, 2020. Dia 15 tahun kerja di Brunei Di Small Hub Sekolah menengah, menengah Arab lelaki ya Hasanan Burkiah, Batu 1. 15 tahun kerja di Brunei Tapi dia tekun sembahyang berjamaah Amba itu ada 4 tahun satu rumah dengan dia Jadi tahulah sifat-sifatnya Tidak tinggal sembahyang berjamaah Kalau dia pergi maghrib Dia tidak balik sampai isyak Subhanallah Dia meninggal September lalu Di masjid Selepas sembang subuh oh. Meninggal di masjid Sesudah sembang subuh Dia berwirit nak menunggu duha Meninggal di masjid Betul yang dikatakan hadis itu Tiga amalan Kalau tekun dibuat InsyaAllah dalam hadis Asya bi khair Wa mata bi khair Hidupnya akan dijaga Allah Matinya akan dijaga Allah Apa yang tiga itu? berkaut beruduk isbagul ludu alal makarih beruduk dengan sempurna apalagi waktu badan tak nyaman badan tak sehat badan demam demam tak macam mana kadang-kadang orang tu beruduk asal-asal nah, saja pak tak sempurna itu kehendak tu dilawan kalau boleh berkaut dengan bisai yang kedua rajin datang ke masjid bila Allah melagau kita ni, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Agatah. Datanglah. Allah melagau kita, yang kasih kita nyawa, yang kasih kita hidup, yang bagi kita tenaga, yang bagi kita akal. Yang bagi kita organ-organ untuk kita hidup, yang kasih oksigen, yang kasih matahari, yang kasih bumi, yang kasih hujan, yang kasih air. Yang bila kita mati nanti kita akan kembali kepadanya Dipanggil kita datang ke rumahnya Allah Akbar, Allah Akbar lima kali Patutnya kita karena agama Oh ini Allah memanggilku ini Nanti aku akan dicabut roh Setelah roh dicabut Aku akan kembali ke hadar Allah Inna wa inna ilaihi rajiun Kita ini milik Allah Kita akan kembali kepada Allah Ringan langkah datang ke masjid. Jadi datang ke masjid ini membaiki saat kematian. Orang yang ringan langkahnya datang ke masjid akan lebih mudah matinya daripada orang yang susah nak ke masjid. Banyak terbukti sudah ya. Ada dulu itu cerita di negara jiran yang tadi itu yang meninggal di masjid. Uh, itu cerita di negara jiran. Ada lagi orang kita ni pak. Perang Brunei sendiri kawan baik Amba ba. Subhanallah. Dia ni hamba dulu mula-mula bertugas di Brunei 1996. Mengajar di, di sekolah di Kampung Air. Lalu ada kawan di pejabat Subhanallah Ahlul Jannah Kawan ambas sebabnya ahli Jannah dia pergi Umrah sebelum pergi Umrah dia bertanya arah ambas macam mana katanya Ustaz nak pergi Umrah ni macam mana saya berdoa maghrib jam berapa eh isya jam berapa oh, lima minit lagi ah bah uh, cerita orang kita ni bah kawan sepejabat dia habis pencen dia pergi nak pergi Umrah nanti tujuannya balik Umrah tujuannya nanti nak pergi haji dengan keluarga. Pergi umrah seorang. Ya tah, dia sudah ikut kursus haji umrah di di jabatan di jabatan haji. Tanya nak pergi umrah dicakap, "Ustaz, saya sudah ikut kursus. Tapi doa tu terlalu banyak, doa doa panduan haji umrah ni, satu buku katanya. Saya ingin doa pendek saja. Tolong kasih saya doa. Senang. membaca cakap Very easy. Ha. Nah. Senang macam mana Ustaz? Cik, dia cikgu ya. Cikgu nanti sampai di Tanah Suci. Cakaplah angkat tangan. Ya Allah, Ya Tuhanku. Saya datang dari Brunei, negeri yang jauh. Buat dosa yang banyak, Ya Allah. Banyak sulnya dosaku ini, Ya Allah. Bukti dosaku ini banyak. Selama ini saya malas ke masjid, Ya Allah. Saya ingin balik dari umur nanti rajin ke masjid, Ya Allah. Ingin berubah, Ya Allah. Ingin membuka lembaran baru. Nangis dia. Balik dari umrah Tidak pernah tinggal semayang berjemaah Lima waktu tidak tinggal Di hari dia meninggal Dia meninggal tengah hari Subuhnya mesti pergi ke masjid. Masjid Sungai Kabun, rumahnya dekat dengan Sungai Kabun. Tengah hari menjelang zuhur, dia tidur qailulah sekejap 10 minit, 15 minit, di situ diambil rohnya. Senang, Artinya dia ruhnya diambil waktu tidur ibadat. Subhanallah. Doanya tanah suci itu dikabulkan Allah. Apa doanya tadi? Ya Allah ya Tuhanku, saya datang dari Brunei negeri yang jauh, banyak dosa yang banyak. Banyak usulnya dosaku ini ya Allah. Selama ini saya susah nak datang ke masjid. Kalau boleh ampulah dosaku ya Allah, nanti balik dari umrah saya ingin salat lima waktu di rumahmu ya Allah. Betul, tidak berapa lama balik dari umrah Subhanallah Tidak berapa bulan nanti boleh dipastikan ya Mungkin 3-4 bulan saja balik dari umrah Tapi sembahyang tahajud Sembahyang duha Sembahyang sunat qabliyah ba'diyah Sembahyang fardu berjamaah Baca Quran Subhanallah Berubah lah ha. dia meninggal Tidak ada masuk ripas Tidak ada JPMC Tidak ada masuk klinik Allah urus dia. Tu cakap tadi tiga ini kalau diamalkan dengan bisa, ashabi khair, mata bi khair, hidup mati orang itu akan dijaga Allah. Subhanallah. Mudah-mudahan ada manfaatnya ya. Jadi dua cerita, satu dari negara jiran meninggal di masjid selepas semangat subuh. Pergi ke masjid naik motor dia sana orang naik motor pergi masjid dah. Balik dari masjid jenazah Arul Jannah balik rumah. Ha. Ini cikgu ini juga Subhanallah meninggal dalam tidur ibadat. Orang yang tidur di malam hari dengan niat untuk solat. nanti bangun tidur itu tidurnya ibadat. Tak ada orang yang tahu. Bila rumahnya dua tingkat, bila istrinya macam kelamaan suaminya turun, Pak. lai tengok babamu dulu. Tengok, dah tak ada." Da "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Mudah-mudahan pertemuan kita ini dirahmati Allah ya. Amin Rabbal kita akan jumpa lagi nanti kalau boleh ada apa poin-poin apa yang untuk ditayangkan semuanya karena benda ini memang mesti uh, ditayangkan melalui poin-poin Allah mazidna wala tangkusna <tuhin> wa akrimna wala وأعطنا ولا تحرمنا وأثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وأرضى يا كريم نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك ونعوذ بك منك لا نوصي ثناً عليك أنت كما أثنيت على نفسك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين آمين تقبل الله منا ومنكم